konjuan tumi atakang korasun. Pitibi hanje kunya tumi tinta udol. Sar, mai bona rujihan. Oh. Kuri sar gelahan. Dan susah kawahan. Bapak, pasti lagi. Masa tumi gwan turun mokosana. Sa gwan turun mokoran boleh. Nol? Oke. Sar kali budangan sudah. Kibura juga, saya kali mau apa nato? Oh, urusannya kisna kota lagi. Cuman dia kata, ayo tuh teman aku yang berarti kata hal nampai. Oh, sana. Jadi si tekan koras tuh. Eh demi. Eh. Ayo tekan jantung nampos. Sab kakeli. Kakelir mayer, kakelir baper, kakelir aiter, kakelir kurea, kakelir papa. Ini bodoh lah. Oh, bodoh, itu bodoh pas. Mi, dengar kisah kau di mana? Sama dengar kikuri. Sama dengar biar kau nanti. Tumi dengar roti kor berhenti. Sar biar orang. Eh terikat. Tumi dengar roti. Maire deh terangkan kiki kori di bawah. Sar tak tahu gak sa buarian di. Oh no. Tumi dengar roti sa kori kor ber. Sar tiga dar. Tiga dar. Tiga dar roti da kor ber. Sarai alaman mati dia matar itu banding. Alaman kiba tok tak serta pele dia handolang bone di. Kita itu tu biar aku tahu bu. Isi ilian aku ber. Ilian aku ber. Igila aku itu bantuan yo. Bantuan. Iki kan tak dah lulus bantuan yo lah. Igila aku itu mandulian tu buat dia bu. Buat tu biar aku mandi bu mandulian. Iki kan tak dah lulus. Oh no. Hey mandi. Dah. Ya tak aku suntai. Entah panjul poros nak aku. Panpanin ko rosa na. Sa rosa na ko nyo. Panpanin ko rosa na ko nyo naman. Okay. Tumi panpanin upo rosa na ko ba? Naman haba. Kwa. Sir, hey. Tumi ko panpanin buo manu mo rin. Panpanin buo manu or unistol. Panpanin guru suru bahija. Guru dut. Guru duitnya suku tak ke? Guru duitkan sarjan teng, edal nes. Guru duitkan kan, duitkan teng. Tuh itu kan guru pur derasan aku ni. Mau tu bantuan pur derasan aku bantu. Hey, masa tu oh, eh tak pernah kalau malas tu. Hei, Zuzu, hei, gun-gun, kalau Zuzu, kita bisa, no, no, no.